Dan satu lagi, saya nak petik satu hadis riwayat daripada Imam Bukhari. Kebahagiaan rumah tangga juga terletak pada empat perkara. Arba'atun minas sa'adah, Nabi kata. Arba'un minas sa'adah. Arba'atun minas sa'adah. Kebahagiaan ada empat. Yang pertama, al-mar'atu salihah, iaitulah isteri yang baik. Isteri yang salihah. Walaupun dia ni bukan ustazah, tapi dia salihah. Tuan-tuan sekalian. Dia boleh duk peringat kat kita, abang, abang semayang luang ada lagi. Oh, aku tak semayang lagi. Tuan-tuan, kalau tak dapat yang tu, Nabi kata, syakawah, celaka kita. Kalau tak ada isteri duk peringat tentang semayang. Kita balik kerja pukul 5, tuan-tuan sekalian. Balik kerja ni nak semayang, sekejap aku nak tak kepala, sekejap aku sakit kepala dengan jam, aku semua kena hujan, kena panas. Bini kita, abang nak pukul roba ni nak juga. Dalam pukul 6, manggara aku, okey. Tak bala atas sofa, sedang-sedang, Aisyah. Kali-kali, bini duk nganga lena sebelah kita. Jahanam. Sigong-sigong dia, weh. Awang tak gerak aku. Dia kata, awak ingat abang seorang enggak mengantuk. Saya pun mengantuk. Jahanam, tuan-tuan sekalian. Tak pening enggak? Oh, berat, berat. Nampak dah? Kalau ada ni, dia faham kita macam mana. Dia tak bagi serabut kita. Ayah baru balik masjid ke, kena hujan ke apa ke, anak-anak nak pergi cerita apa-apa, tunggu saat lah. Mak tolong pergi abang, tunggu saat. Bagi ayah masuk dulu, buka-buka baju, bagi dia rehat dulu saat. Sekejap barulah abang nak cerita ke tanah ke apa-apa semua. Ni dah tu, puan balik dah, pikah, kata lagu tu. Tak jalan kita. Contoh bagi salam, contoh, saya duk bagi contoh selalu ke orang. Tuan, kita dengan salam ni sunnah, jarang kita duk bagi salam di rumah. Balik-balik rumah duk belahak lah, tahu belahak orang ni. Dia tu puan balik lah, buka pintu dia. Kita pun balik-balik, satu malam balik-balik, saja nak bagi salam kepada rumah tu. Assalamualaikum. Salam berbunyi Arab ni kan. Taman guang peruh ni. Tutup lampu semua. Mereka duduk dalam, duduk tengok cerita bagus. Dengar, assalamualaikum. Tutup lampu. Selak kau tirai. Siapa dia nak ambil duit ni? Pak Hang. Ada buah ke tu? Pak Hang. Tak tahu dia jadi gila pak tu bagi salam malam ni tu. Tentu tak naya kalau aku tu. Buka-buka pintu dak. Yang hampa dia tutup lampu. Buat apa aku balik aku bagi salam. Dak yang awak buang tebiat ke bagi salam? Tak pernah-pernah duk bagi salam. Cukup dengan belahak sudah. Kami tahulah kita bewak balik main. Dia buka tu. Bewak balik main dia buka kat kita. Tak naya kita tuan-tuan kalau dapat lagu ni. Allahu Rabbi. Minta maaf saja melawak. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Tuan-tuan, kebahagiaan. Dia boleh tolong peringat kita. Dia boleh tolong gerak subuh kita. Gerak tengah malam dia boleh gerak kita. Mengkik bang dia tak. Nabi SAW babak apa tuan-tuan? Kebahagiaan ketika mana apa? Suami dia boleh gerak isteri. Isteri boleh gerak suami. Dalam waktu tengah malam untuk solat tahajud malam. Kalau tak boleh mangkit, pergi percik-percik ayam sikit. Dia pun mangkit, buat solat. Ya Allah, Allah Ta'ala akan buat turun kepada dia. Barakati minas sama'i wal ardh. Tuhan akan buat keluar barakah kepada keluarga dia. Anak-anak ni tuan-tuan tak perlu nak balik rotan penjara dah. Kata sekali ya, abang, abang semayang tak lagi? Tak lagi ya, terus pergi. Ni kita ni abang-abang semayang ke tak lagi? Nak semayang sambil berjalan kepala duk tengok TV abang. Ya, kepala duk tengok TV ke. Sampai kita bawa balik rotan penjara nak bagi dia tuan-tuan sekalian. Tak takut pun dia ambil rotan tu dia tibai kita pula. Ya Allah, kita risau macam tu hilangnya barakah dalam keluarga kita. Yang kedua Nabi kata apa? Al-maskanul wasi', iaitulah rumah yang luas. Luas ni maksud bahawa ulama hadis kata apa? Kita duduklah rumah tu kita berasa tenang walaupun rumah tu kecil. Bukan kata luas, rumah luas pun kalau tak ada ketenangan nak buat apa? Pasal apa? Nabi habaq, la taj'al buyutakum maqabira. Jangan jadikan rumah kamu sebagai kubur-kubur. Dalam rumah pun kena semayang. Tuan-tuan, kita tengok hari ini, minta maaf sebutlah. Ketika manalah diadakan perkahwinan ataupun akad perkahwinan di masjid dan khususnya. Habis-habis dah bagus bagi salam, apa dah bagus. Akad nikah, aku terima nikahnya sekian. Pergi semayang dua-dua orang ni. Nampak lah tuan-tuan sekalian. Pergi semayang dua-dua orang ni. Allah syoknya tengok tuan-tuan sekalian. Ayah semayang tak ambil pun. Cerita ada tu. Habis-habis semayang, apa semua lagu tu. Kali-kali tak tangan, tak kepala perempuan. Kan fail lah lagu ni. Tuan-tuan dulu orang lama lagu lagu tu lah. Tak ada pasal tak tangan orang kolok. Apa tak tangan tu selalu tak tangan lah. Nak tak tangan malam ni lah. Tak pilih apa pun. Kan kawan dia doang duk abang tu. Lah ni tak tangan tak kepala lagu duk baca apa kan dia bini pun lagu duk angguk apa semua sikit keluar hang baca apa dia tak mula tanya semayang apa tadi dia tak semayang tahajud ketiga pagi
Tahajud 3 petang, tuan sekalian. Tak nayar lagu tu kena dapat jenis macam tu. Okey, tahajud. Kawan-kawan ni pun, oh, tahajud. Dia kata, okey, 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 aku faham lah tahajud, okey. Tak yang tak tangan sambil duduk kumat kami tu apa semua. Dia kata, saja mulut aku kumat. Aku bukan baca apa pun. Kumat kami. Oh, bini hang duk angguk. Samalah dia pun penyangak. So, bagus ya. Saja nak tunjuk ke hamba. Tentu Muzan lah. Allahu Rabbi. Maknanya apa? Kalaulah waktu nikah tu hamba boleh sembahyang sekali. Lepas kahwin, balik di rumah apa semua dah habis kenduri kenara. Tak boleh sembahyang sekali kah? Boleh eh? Bukan tak boleh. Tapi bersepah waktu tu jadi, waktu ni tak jadi. Dia kata waktu tu saja berlakon. Dia kata jadi. Dia kata, tak kira tu sekalian. Jadi kita nak hidupkan macam tu. Tentu hamai ke masjid ni pun, sesekali di rumah, sembahyanglah berjamaah di rumah. Biar hidupkan rumah kita juga dengan rahmat Allah Ta'ala buat turun mai kepada kita. Inilah di antara perisai-perisai kepada masuknya anasir-anasir yang tak bagus ni. Macam di tempat kita, kita faham masuknya benda-benda yang tak elok apa semua ni. Kan, agensi anti dadah kebangsaan pun duduk habang apa semua ni. Di antara kawasan-kawasan ni apa semua tuan. Kita nak macam tu. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran, ni janji Allah. Tuhan kata walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Tuhan kata macam tu, pegang mantu sudahlah. Kalau kita nak hindarkan benda-benda anasir-anasir jahat dan sebagainya ni, Tuhan kata walau anna ahlal qura, kalaulah sesuatu qura, qura ni makna dia qaryah, sesuatu kampung itu, amanu wattaqau, mereka beriman dan mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, kami akan buat keluar kepada mereka, kami akan keluarkan keberkatan yang turun daripada langit dan tumbuh daripada bumi. Tuan-tuan sekalian, anasir-anasir ini dapat dijauhkan. Cerita dia macam tu. Keluarga, institusi keluarga ni kena jaga bagi elok. Kalau yang ni boleh jaga, mainlah macam mana pun tuan-tuan, kita akan dapat menepi. Anak-anak pun tak berasa, tidak akan terpengaruh. Al-mar'u ala ala dini khalili, Nabi kata seseorang itu dia akan terpengaruh dengan agama kawan dia, tapi kalau Allah Subhanahu wa taala buat turun keberkatan, sudah pastilah pengaruh-pengaruh yang negatif tidak akan dapat mempengaruhi dia. Pasal nakalam minallah, pencegahan itu datang daripada Allah Azza wa Jalla. Nombor 3 apa? Iaitulah al-jaru salih, jiran yang baik. Kalau dapat jiran yang soleh, yang duk peringat kita, dia nak keluar main sembahyang masjid pun dia ajak kita, "Ji, jom, ji, masuk ni lepas azan lah." Alhamdulillah. Tapi kalau kita tiap-tiap hari duk keluar main masjid tapi dia tak keluar, tuan-tuan sekalian, dak pun duk pegang pipe duk, duk siram pokok bunga ya waktu maghrib. Duk angkat tangan, "Ji, mana masjid ah?" 30 tahun dah duk sebut. "Masjid ah?" Kita pun duk kata, "Dak, kubur." Tak ingin juga nak buat keluar ayat-ayat yang macam tu, tuan-tuan, tapi panai hati punya macam. Jaga bau gaya nak keluar, tiba-tiba ramai, ada apa ramai sebelah rumah. "Eh Taji, mai. Mai pasal nak pergi masjid." "Allah, baca doa sikit," kata ni, "hari jadi saya." "Oh, hari jadi yang ke berapa?" "Yang ke-78 ni hari jadi." "Nak kena tiup lilin apa semua, Haji. Boleh kau, Haji, baca doa sikit." Tak sakit kepala kah kita, tuan-tuan sekalian? Kena hari jadi hak 86 pun ada. 90 pun ada. Keluar serobang dengan korab bau dah nak tiup. Tiup ni bukan keluar angin, keluar gigi, tuan-tuan sekalian. Tak sakit kepala. Tuan-tuan balik duduk main serabut di masjid ni. Kata, "Haji, macam mana? Jiran okey kah?" "Allah, tak tahulah. Duduk serabut dengan dia bila lah. Nak kata hidayah Allah Ta'ala tak bagi, macam-macam kita buat dah. Kan, kita bangkit pagi lah apa saja. Duduk rem motor bagi deras sikit nak ajak sembahyang subuh. Dia pun hingap muka kat kita." Tuan-tuan, sakit kepala. Allahu Akbar, tabarakallah. Hak tu baru dapat macam tu, yang istilah lah ni dia kata apa? Jenis semua puaka-puaka lah. Kalau jiran macam tu, jiran puaka. Dia kata betul. Dak pun jiran dari neraka. Dua ayat ni cukup bahaya ni. Satu, jiran puaka ataupun jiran neraka. Dia tu jangan lebih dekat kat kita. Kan? Ha, jaga. Kita pun takut juga tuan-tuan sekalian. Ni kita buat SOP pun ada juga orang marah. SOP masjid apa semua. Dia masjid ni jawatan kuasa ni semua ni utusan neraka. Neraka dia pun. Pasal tak bagi masuk lah apa kalau tak pakai mask, tak pakai. Kena tuan-tuan sekalian. Ya Allah. Muslimin dan muslimat. Yang keempat, Nabi SAW sebut apa? Tanda orang yang bahagia adalah al-markabul hani. Dia mempunyai kenderaan yang baik. Ha, bukan kenderaan yang besar, tapi baik, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan ada motor, tuan-tuan ada kereta. Alhamdulillah, silakan. Kan, bukan tunggu kereta hebat lah apa semua. Kan? Ha, tapi janganlah kenderaan yang teruk. Mai, tuan-tuan sekalian, bawa kancil. Kancil ni teruk, cari hak lain lah. Kan?
Kancil pun dah hebat. Main-main bunyi, balik tak bunyi. Bini kata, enjin slow kata ni, pergi tune tang mana? Tune apa? Bapak jentang kuasa tolak balik main. Ada ayat jenis itu. Dia balik, main, bubub. Ezra pecah, hantar sekali. Balik-balik, slow je lagu duduk bawah. Rupanya tiga orang duduk tolak, ha, belakang. Kan? Sampai dah di rumah dia. Allahuakbar. Kan? Dia kata, cantik, tak kena bubur minyak. Kata. Kan? Allah, kalau lagu tu sakit kepala, hantar sekali. Mesti sakit kepala kita ni. Ha, sebab tu kalau ada kenderaan yang selesa, dia akan jadi kebahagiaan kepada kita. Itu empat benda yang Nabi sebut balik muhasabah tengok. Baik.